Assalamualaikum dan salam hormat. Berita bagi Sarawak edisi Rabu 9 September bersama saya Abang Muasli Abang Abdul Samad. Kita mulakan berita dengan perkembangan ini. Sambutan Hari Malaysia 2020 yang diadakan di Stadium Tertutup Sibu pada 16 September ini akan memaparkan kepelbagaian kaum dan semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat Malaysia melalui elemen pentas dan digital. Menteri bertanggungjawab terhadap sambutan itu, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utong berkata, walaupun sambutan kali ini diadakan dalam norma baharu, ia tetap dibuat untuk menyuntik semangat dan kesetiaan kepada negara. Sambutan ini juga bagi menghargai pembentukan Malaysia yang telah membawa kesejahteraan kepada semua komponen yang membentuk Malaysia iaitu Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah. Dari situ video, dari situ sejarah, dari segi persemahan, tarian dan sebagainya, semuanya menumpukan one word, perpaduan, harmoni. Itu yang paling penting untuk negara kita. Beliau ditemui media selepas mesyuarat bersama penganjuran sambutan Hari Malaysia di Sibu. Mesyuarat tersebut turut dihadiri Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah. Mengenai jumlah jemputan, Datuk Sri Dr. Stephen Rooney berkata jumlah tetamu dijangka dihadkan kepada 500 orang sahaja. Jelas beliau keputusan itu dibuat berdasarkan keadaan semasa yang tidak mengizinkan dengan adanya pertambahan kes positif COVID-19 di negara pada masa kini penyertaan golongan muda dalam program-program kemerdekaan dapat memberi kesedaran kepada mereka betapa pentingnya nilai kemerdekaan itu dihargai ini termasuklah penghayatan terhadap lima prinsip rukun negara yang menjadi asas kepada perpaduan rakyat negara ini Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tanjung Datuk, Datuk Amar Hajah Jamilah Haji Anu berkata, budaya saling menghormati juga perlu diteruskan supaya rakyat terus dapat hidup harmoni dalam bersama membangunkan negara. Malah katanya, perpaduan dan kerjasama semua rakyat Malaysia terselah ketika menghadapi pandemik COVID-19. Beliau berkata demikian dalam program Merdeka Komuniti Daerah Lundu, Anjuran Jabatan Penerangan Sarawak di KMPLKN Putra Sentosa Sematan. Turut diadakan ramah kenegaraan, penyampaian penghargaan kepada tokoh negara dan simbolik penyerahan jalur gemilang kepada wakil petugas perisan harapan COVID-19. Sarawak merekodkan sembilan hari berturut-turut sifar kes positif COVID-19 apabila tiada kes baru positif direkodkan semalam. Menurut jatuh kuasa pengurusan bencana negeri JPBN, ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif di Sarawak kekal sebanyak 699 kes. Menurut JPBN, hanya satu kluster COVID-19 masih aktif iaitu kluster alam di Bintulu dengan 8 kes. Tujuh daripadanya telah pulih dan dibenarkan discharge dari hospital manakala satu kes lagi masih mendapatkan rawatan di hospital Bintulu. Semalam juga menyaksikan dua kes baharu telah pulih dan dibenarkan discharge dari hospital menjadikan jumlah keseluruhan kes positif yang telah pulih dan dibenarkan discharge sebanyak 676 orang atau 96.5% hampir 7%. Sementara itu hanya satu notis kompaun dikeluarkan di Sarike kerana tidak mematuhi garis panduan SOP. JPBN dalam pada itu mengingatkan walaupun Sarawak tiada mencatatkan kes positif 9 hari berturut-turut, orang ramai diingatkan terus mematuhi SOP dan juga pemakaian pelitup separuh muka serta penjarakan fizikal semasa berada di tempat awam. Selama 52 orang pelatih dari Sarawak telah dilatih dan diberi kemahiran dalam bidang perabot sejak tahun 2008 melalui program Sijil Teknologi Reka Bentuk dan Pembuatan Perabot. Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar 2, Datuk Henry Sum Agong memberitahu secara keseluruhan selama 88 orang peserta usahawan perabot dari Sarawak telah menyertai program latihan perabot VTEC bagi melahirkan peserta yang berdaya saing. Jelasnya, program tersebut dilaksanakan melalui kerjasama dengan beberapa institusi di negeri ini, antaranya Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu Sarawak dan Persatuan Pengusaha Perabot Bumi Putra Sarawak. Manakala bagi tahun 2021, Dato' Henry memaklumkan Fitek telah merancang beberapa inisiatif yang melibatkan belia negeri ini di bawah Bumi Putra Workforce Skill Development seperti program Furniture Skill dan Employability Training Scheme. Tambahnya melalui program itu, beliau akan dilatih untuk menguasai kemahiran dalam pembuatan perabot upholstery dan panel bagi memenuhi pasaran pekerjaan dalam industri perabot sekaligus meningkatkan keboleh pasaran untuk mendapat pekerjaan yang lebih baik. Dato' Henry Sum Agong menyatakan demikian ketika menjawab soalan Ahli Dewan Negara Senator Zaidi Suhaili di Dewan Negara. Kerajaan Persekutuan diminta menyediakan jaringan keselamatan sosial untuk industri lada bagi melindungi penggiat industri itu di Sarawak yang majoritinya pekebun-pekebun kecil luar bandar. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikom berkata jaringan tersebut berupa dana terkumpul bagi membolehkan pekebun kecil lada bertahan semasa kejatuhan harga lada di pasaran dunia. I like to convey this idea because uh, to protect the farmers in here is one of the uh, very costly areas of investment and uh, put a lot of money uh, into this one. So if um, you abandon the crop and the crop die, that going to be a great loss. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan program Merdeka at Community Anjuran Jabatan Penerangan di Rumah Janang Sungai Wong di Pakan. Daerah Pakan dan Julau merupakan dua daerah pengeluar lada hitam dan putih terbesar di Malaysia. Tan Sri William berkata dana itu boleh digunakan untuk mengapungkan harga lada tempatan pada satu paras di mana pekebun kecil masih memperolehi sedikit keuntungan dari hasil tanaman mereka. Setakat 8 September, rujukan kelaman sesawang Lembaga Lada Malaysia menunjukkan harga belian lada hitam berada pada paras RM10,019 satu tan, manakala harga lada putih krim pula berada pada paras RM25,000 satu tan. Ardi M. Sarawak terus memperkasakan pengetahuan dan kemahiran pegawai pemasarannya agar dapat mempelajari teknik-teknik pemasaran yang berkesan. Ketua Penolong Pengarah Bahagian Pemasaran dan Promosi RTM, Datin Suryani Abdul Rahman berkata, dengan teknik yang berkesan, pegawai pemasaran mampu mempromosi pakej yang disediakan RTM kepada pelanggannya. Jelasnya, masih ramai pelanggan RTM tidak mengetahui pelbagai pakej yang ditawarkan untuk mempromosi produk atau jenama mereka menerusi radio, televisyen maupun media sosial. Tujuan utama ialah untuk kita menambah pendapatan jabatan dan seterusnya negara. Sebab apa sahaja pendapatan yang masuk menerusi jabatan ianya akan pergi semula ke perbendaharaan dan seterusnya menjana pendapatan untuk negara. Beliau ditemui pemberita selepas sesi taklimat pelaburan melalui promosi dan iklan produk atau perkhidmatan RTM di Auditorium RTM Miri. Turut hadir Pengurus Stesen RTM Miri Zaidi Bujang. Sebanyak 22 agensi dari sektor awam dan swasta menghadiri taklimat pemasaran ini. Sambutan Hari Penjara ke-230 peringkat Pusat Koreksional Bintulu berlangsung secara sederhana dengan norma baru mendepani COVID-19. Sambutan tersebut dirasmikan pengarahnya Penolong Komisioner Penjara Hairul Hisham Muhammad Harif. Hairul Hisham turut melahirkan rasa bangga dengan komitmen yang ditunjukkan oleh anggota penjara dalam usaha memulihkan penghuni penjara dan kami juga ada program uh, PPS iaitu program penempatan sementara di mana banduan selepas uh, dibebaskan kami akan mencarikan mereka pekerjaan dan uh, ini juga disambung baik oleh pihak uh, swasta terutamanya dan juga pihak-pihak NGOs. Di samping itu kami juga ada juga program untuk ODS iaitu orang diselia yang di mana mereka ada juga syarikat-syarikat swasta yang uh, sanggup menyediakan uh, tempat tinggal dan juga uh, tempat tinggal dan juga pekerjaan. Dengan tema transformasi penjara kemakmuran bersama, program yang dijalankan pihak penjara bersifat menyeluruh dan komprehensif untuk memastikan banduan dapat berbakti kepada masyarakat dan negara selepas mereka dibebaskan. Polis Daerah Miri berjaya menyelesaikan beberapa kes berkaitan ragut pecah rumah dan curi motosikal dengan tertangkapnya 12 orang lelaki dan seorang wanita tempatan dalam beberapa serbuan di daerah itu awal bulan ini Ketua Polis Daerah Miri ACP Lim Meng Siah berkata dengan penangkapan kesemua suspek polis percaya telah menumpaskan satu geng ragut curi motosikal dan pecah rumah yang aktif di bandar Miri sejak Mac yang lalu Jelasnya dalam serbuan pertama pada 1 September lalu, polis menangkap enam lelaki tempatan berumur 20 hingga 31 tahun. Disyaki terlibat dalam kes ragut, kes pecah rumah dan curi motosikal di kawasan Permajaya Bandar Baru, Permajaya Miri. Susulan tangkapan itu, polis menahan seorang lelaki tempatan berumur 20 tahun yang merupakan rakan jenayah suspek serta seorang wanita tempatan dipercayai pembeli barang curi. Dalam serbuan kedua pada 2 September, polis menangkap empat suspek berumur 18 hingga 23 tahun dipercayai terlibat kes ragut di kawasan pusat bandar serta kes pecah rumah di Permai Jaya. Manakala pada 3 September polis membuat dua serbuan di Jalan Pujut dan Jalan Boulevard. Dua lelaki tempatan dipercayai terlibat kes pecah rumah ditahan. Turut ditangkap seorang lelaki dan wanita tempatan berbangsa Cina yang merupakan pembeli barang curi berumur 32 tahun dan 51 tahun. Bercakap dalam sidang media di Miri, ACP Lim berkata, polis turut merampas empat buah motosikal, lima unit telefon bimbit, satu unit mesin basuh, satu unit televisyen, satu unit oven, satu unit tong gas dan satu unit kipas dalam serbuan tersebut. Jasa dan pengorbanan para petugas barisan hadapan dalam memerangi pandemik COVID-19 terus dihargai. Di Miri, Bintang Mega Mall Miri tidak ketinggalan melaksanakan program Thank You Frontliners dan Charity Movie sebagai projek bertanggungjawab sosial korporat CSR kepada petugas barisan hadapan di bahagian Miri. Menurut pengurus perancangannya Ellen Wong Long Hing, program santai ini bagi menghargai jasa, pengorbanan, kecekalan dan kesungguhan barisan harapan yang bertungkus lumus sehingga hari ini tanpa mengira masa dalam menangani wabak COVID-19. Menerusi program tersebut, tugas barisan harapan mendapat sedikit hiburan dan berehat seketika daripada kesibukan menjalankan tugas masing-masing untuk menonton wayang. Dalam majlis ringkas yang berlangsung di GSC Bintang Mega Mall Miri, pengarah eksekutif Nyari Kilau turut menyampaikan sijil penghargaan kepada wakil daripada 11 agensi barisan harapan di sektor awam dan swasta bahagian Miri. Seramai 90 orang dari sektor awam dan swasta dijemput untuk menonton tayangan amal tersebut. Paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak. Saya Abang Muazli Abang Abdul Samad. Assalamualaikum.